What's good? Cool. What's good? Candy is so young. Okay, mana hurricane? Hah? Yang siang ni ya? Just step through the door to meet on sir. Yang ni ya, mak yang ni ya? Yeah. Yang ni. Hot sock tu siapa? Hah? Hot sock. Abi, yang mak ni mak, kan Abi? Nama mak cik, mak cik. Hi. Buddy. Zombie? Zombie? Oh no, dah rosak. Nice work, kid. Just step through the door to meet us. Masuk kubur. Kenapa? Super zombie. Woohoo! Oh my god, food. Abi jadi anjing kan? Ha? Ah, tingginya nampak okey. Saya kostum ni abe. Abi main Rikin. Rikin. Yeah, we can draw it. Push the left stick in the direction you want to go. Oh, jadi kata see you up there. Aje. Abi cinta bye. Gajah ni gemuk sangat. Dia berat sangat.